Mungkin dalam kehidupan manusia, sejarah kejadian manusia, mungkin ada yang tertanya-tanya, sejak bila manusia mula mensyirikkan Allah? Sejak bila adanya manusia mula mengkufurkan Allah? Sebab kehidupan manusia, orang pertama dijadikan adalah Adam alaihi salam dengan Hawa. Keduanya beriman kepada Allah, dibawa kepada anak cicit Nabi Adam yang tidak ada langsung mensyirikkan Allah. Cuma mereka melakukan dosa besar. Mereka beriman lagi kepada Allah, dibawa di zaman Nabi Idris alaihi salam. Masih tidak ada lagi yang mensyirikkan Allah. Akan tetapi bila mana Idris alaihi salam telah pun wafat, manusia ketika itu mula goyang. Ada mula melakukan dosa besar makin banyak. Lalu ketika itu, di zaman itu belum lagi lahirnya Nabi Nuh alaihi salam. Adanya satu golongan yang mana mereka hidup dengan 5 orang-orang alim ketika itu. 5 orang yang bersifat alim, bersifat yang soleh ketika itu, dan 5 orang inilah tempat rujukan manusia ketika itu. Ada masalah, jumpa 5 orang ini. Ada nak rujuk hukum, jumpa 5 orang ini. Tempat rujukan dan tempat nasihat. Tapi Allah takdirkan satu demi satu daripada 5 ini mati. Lalu bila mana kelima-lima orang ini telah pun mati, orang ketika itu bersedih dalam keadaan kesedihan. Lalu ada satu cadangan dalam kalangan mereka untuk bagaimana kita untuk mengenang jasa 5 orang alim tadi, telah bagi jasa banyak, telah mengajar banyak kepada kita. Macam mana kita nak mengenang jasa mereka? Lalu ada yang bagi cadangan untuk mengukir gambar mereka dekat dinding-dinding supaya kita ingat muka mereka. Ajar anak kita untuk mengingati muka yang telah pun mengajar kita itu, ini dan banyak perkara. Lalu mereka mula mengukir dengan sangat cantik sebiji muka dengan orang yang soleh 5 orang tadi. Maka bila mana masa berlalu, zaman berlalu, ada cadangan yang seterusnya. Maka mereka tak puas dengan mengukir, mereka tak boleh nak gambarkan tinggi mana, badan besar mana orang alim ketika itu. Hanya melihat wajah tapi tak tahu ketinggian macam mana, bentuk badan macam mana, kan, gemuk ke, kurus ke, dan macam mana. Lalu ada cadangan untuk bentukkan wajah, tubuh badan mereka menjadi patung. Lalu mereka setuju kerana cadangan itu adalah cadangan yang baik, kata mereka. Adakah mereka sembah? Tidak, mereka masih lagi beriman kepada Allah. Cuma cadangan sahaja. Maka mereka buatlah bentuk patung sebiji dengan 5 orang tadi yang beriman kepada Allah. Tengok, daripada ukir di dinding dibawa kepada bentuk fizikal. Mereka ukir dengan sangat baik. Maka bila mana siap kelima-lima patung itu, ketika itu belum ada lagi yang menyembah patung. Mereka beriman lagi kepada Allah. Ingat, bila mana masa berlalu, mereka ajarkan kepada anak mereka, inilah orang yang telah mengajarkan kami hukum ahkam, inilah mereka yang telah mendidikkan kami, sebagainya. Maka bila mana zaman berlalu, tahun pun berlalu, orang yang menciptakan patung itu dan orang yang terlibat dalam zaman itu telah pun mati kesemuanya. Yang hidup hanyalah mereka yang tak tahu apa-apa. Apa patung, fungsi patung ini, kenapa dibuat patung ini, tak tahu. Lalu ketika itulah Iblis datang. Iblis datang berupa dengan seorang pakcik yang tua, dan Iblis bagi tahu kepada manusia ketika itu, sesungguhnya patung-patung inilah Tuhan, ayah dan datuk kalian yang mana disembah oleh ayah dan datuk kalian ketika dulu. Dan sembahlah mereka kerana merekalah Tuhan kalian. Dan ucapan Iblis ketika itu berjaya menipu manusia ketika itu, yang menyebabkan manusia mula menyembah berhala ketika itu. Maka Allah hantarkan kepada umat ketika itu bernama Nuh alaihi salam. Maka bila mana Nabi Nuh dilahirkan, membesar Nabi Nuh bagi tahu ini bukan Tuhan, Tuhan kita adalah Allah. Allah tidak serupa dengan makhluk dan sebagainya. Lalu biasalah telah tersemat satu perasaan yang disebarkan oleh Iblis ketika itu, yang mana inilah Tuhan kalian yang disembah oleh ayah dan datuk kalian. Maka sembahlah 5 patung ini. Maka mereka sembah. Nabi Nuh bagi nasihat pun mereka tak mau dengar, kerana mereka percaya apa yang diberitahu oleh Iblis, sedangkan mereka tak tahu
yang datang seorang pakcik itu adalah orang yang dilaknat, orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu di antara sejarah macam mana manusia ni ada yang Islam, ada yang bukan Islam. Itulah kejadian yang pertama kali berlaku kepada manusia, kerana manusia ni ingat, dekat syurga pun manusia ditipu oleh iblis, yang mana Hawa digoda sedikit oleh iblis, lalu Hawa makan dan Adam alaihi salam makan. Lalu berlaku kepada Qabil dengan Habil, berlaku kepada anak Nabi Adam yang lain, cucu Nabi Adam yang lain yang mana mereka tidak menutup aurat, bawa kepada zaman Nabi Nuh alaihi salam, mereka menyembah berhala, maka bermulalah manusia hidup dalam keadaan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala.